Baru-baru ini, kita telah dikejutkan dengan keganasan rejim Zionis ke atas penduduk Palestin. Pada masa yang sama, kita dapat melihat bagaimana netizen yang pro-Zionis ini, mereka telah menjustifikasi keganasan rejim Zionis ini dengan hujah-hujah mereka yang dangkal. InsyaAllah, dalam video ini, kami akan memberikan pencerahan tentang sejarah terbentuknya negara haram Israel serta menjawab beberapa hujah dangkal golongan pro-Zionis. Negara haram Israel dibina di atas ideologi yang disebut sebagai Zionism. Zionism adalah ideologi nasionalism untuk membangunkan sebuah negara bagi kaum Yahudi. Kemunculan ideologi ini berpunca daripada keinginan untuk mengatasi masalah penindasan yang dialami oleh kaum Yahudi di Eropah atas sikap resis bangsa Eropah terhadap mereka. Sejak tahun 1516 sehingga 1917, Palestin berada di bawah pemerintahan Khilafah Turki Uthmaniyah. Pada tahun 1917, Deklarasi Balfour telah dibuat untuk mendukung pembentukan negara Yahudi dan mendorong migrasi kaum Yahudi di tanah Palestin. Setelah jatuhnya kerajaan Turki Uthmaniyah pada 1918, iaitu setelah Perang Dunia Pertama, British telah menguasai tanah Palestin. British pada ketika itu menjanjikan kemerdekaan buat bangsa Arab di Palestin dan pada masa yang sama turut menjanjikan tanah kepada bangsa Yahudi. British membenarkan orang Yahudi membeli tanah di Palestin dan mengalukan kedatangan imigran besar-besaran orang Yahudi dari serata dunia. Sehinggakan jumlah populasi Yahudi pada tahun 1918 seramai 60,000 orang telah meningkat kepada 600,000 orang di antara tahun 1918 sehingga 1947. Pada tahun 1947, Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu (PBB) telah memutuskan resolusi PBB 181 untuk mengisytiharkan pemisahan dan kewujudan negara haram Israel di tanah Palestin yang sebelum ini tidak pernah ada di dalam peta dunia. Akhirnya, pada tahun 1948, Zionis Israel mengisytiharkan kemerdekaan bagi negara haramnya. Sejurus itu, Amerika Syarikat juga mengisytiharkan dengan mengiktiraf kerajaan Zionis Israel yang di mana Presiden US ketika itu adalah Harry Truman dan beliau juga bertanggungjawab atas pengeboman Nagasaki dan Hiroshima. Hasil sokongan negara besar itu, Zionis Israel mula bertindak kejam dengan ketenteraan mereka dan berlakulah peristiwa Nakba dan pengusiran besar-besaran kepada orang Palestin di tanah air mereka sendiri. Dari situ, berlaku siri peperangan dan keganasan oleh tentera Zionis terhadap umat Islam Palestin seperti peperangan Yom Kippur, Intifada Pertama, Al-Aqsa Intifada, sehinggalah konflik Gaza. Begitulah kebiadaban Zionis berlangsung sehingga ke hari ini dalam menjajah dan merampas tanah Palestin daripada rakyat Palestin. Tahukah tuan-tuan dan puan-puan bahawa pada awalnya, selain Palestin, terdapat juga tempat-tempat lain yang turut dipertimbangkan untuk menjadi negara bagi kaum Yahudi. Pelopor utama ideologi Zionism, Theodor Herzl, dalam buku beliau The Jewish State, turut pernah mempertimbangkan Argentina sebagai tempat yang berpotensi untuk dibangunkan negara bagi kaum Yahudi. Dan pada tahun 1903, kerajaan British pula pernah mengemukakan satu tawaran di kawasan Timur Afrika berhampiran dengan negara Uganda pada hari ini untuk dijadikan negara bagi kaum Yahudi. Namun begitu, pilihan ini telah ditolak oleh ahli Kongres Zionis sedunia kerana mereka berkeras ingin menjadikan Palestin sebagai tanah tempat untuk mereka membina negara mereka atas dua sentimen utama, iaitu sejarah dan agama. Dari sudut sejarah, mereka membawakan hujah bahawa tanah Palestin adalah tanah air mereka kerana pada 2000 tahun yang lampau, nenek moyang mereka pernah tinggal di atas tanah tersebut dan mempunyai kerajaan di atasnya sebelum mereka dihalau keluar oleh Rom yang datang menjajah. Jikalau demikianlah hujah-hujah mereka, maka timbul persoalan. Apakah ini bermaksud bahawa kita perlu memberikan semua bangsa hak pemilikan negara hanya kerana kaum mereka pernah memiliki sejarah berkuasa di atas sebelum ini? Jikalau begitu, maka bukankah bangsa Yahudi sahaja yang perlu diberikan tempat dan ruang untuk menuntut dan membina negara mereka? Sebaliknya, kita turut memiliki bangsa seperti bangsa Champa yang pernah memiliki kerajaan mereka sendiri di atas tanah Vietnam pada hari ini. Lalu kerajaan mereka dimusnahkan dan hidup dalam diaspora. Demikian juga kita memiliki bangsa Kurdi yang mana tanah air mereka iaitu Kurdistan juga telah dihilangkan daripada peta dunia pada hari ini. Maka di atas alasan yang sama, mengapa mereka ini tidak diberi ruang seperti Zionis Israel jika mahu beralasan bahawa sejarah sebelum ini mengatakan mereka pernah memerintah di tanah tersebut? Daripada sudut agama pula, sebahagian daripada mereka ada menghujahkan bahawa tanah Palestin adalah tanah yang telah pun dijanjikan oleh Tuhan untuk mereka seperti mana disebut di dalam kitab suci mereka iaitu Tanakh. Untuk menjawab perkara ini, kita katakan kepada mereka bahawa yang demikian itu adalah kepercayaan kalian. Kalian tidak boleh memaksa orang lain untuk menerima kepercayaan kalian. Seandainya ada suatu agama lain misalnya yang terus sama mempercayai bahawa Tuhan menjanjikan tanah Palestin untuk mereka, maka apakah pula respon kalian? Justru, jelaslah di sini bahawa mengatakan Tuhan telah menjanjikan tanah Palestin untuk mereka bukanlah sesuatu yang konkret untuk diperhujahkan bagi membenarkan keganasan rejim Zionis yang terus-menerus merampas hak milik tanah rakyat Palestin. Oleh itu, keganasan rejim Zionis Israel ke atas penduduk Palestin bukanlah isu agama ataupun kaum semata-mata, kerana 20% daripada penduduk Palestin merupakan penganut agama Kristian. Tetapi, ianya adalah suatu isu keadilan dan kemanusiaan hak rakyat Palestin yang telah dinafikan oleh masyarakat dunia. Ayo sahabat, kita bantu rakyat Palestin dengan memberikan sumbangan kepada NGO yang anda percayai dan anda yakini, serta teruskan jihad kita di media sosial selain dari titipkan doa kita kepada rakyat Palestin agar mereka mendapat hak dan pembelaan mereka yang telah dirampas oleh rejim Zionis Israel. ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون إنما يؤخرهم ليوم تشخص فيه الأبصار